Dalam pada itu mengulas kegagalan Malaysia mencapai sasaran pada Sukan C2023 di Kemboja baru-baru ini. Datuk Hamidin meminta semua pihak berhenti menyalahkan Menteri Belia dan Sukan, Hana Yeo. Menurut beliau yang juga Presiden Persatuan Bola Sepak Malaysia, FAM, berkata, biarpun diberi tempoh singkat selepas dilantik, Hana sudah menjalankan tugasnya dengan baik. Saya back YB Hana. They just few months, I think they done a good job until today. That my this one. Dia try untuk buat ni semua. You tak boleh blame dia. Dia baru lagi dalam 6 months ataupun untuk buat. Dia done everything. I think every day they meet all this president pesan sukan semua. Di sini juga MSN perlu dipertanggungjawabkan juga. MSN ni yang antara berkomunikasi dengan persatuan untuk memastikan. Jadi saya kira di pihak MSN dan OCM akan melihat untuk the future yang penting ni untuk Thailand punya dan juga especially untuk Malaysia ni 2027 SEA Game. Kontinjen negara membawa pulang 34 pingat emas, 45 perak dan 97 gangsa di Kemboja di kedudukan ketujuh keseluruhan. Ekoran itu Hana dan kementeriannya dikritik susulan Malaysia mencatatkan pencapaian terburuk di temasya sukan duit tahunan itu sejak edisi 1995 Chiang Mai, Thailand.